Kena rawan eh. Aduh. Jika ada hayang ulin. Oh, hayo atuh. Tapi digawe ulah ulin. Tuh ekene pegawean. Ayo, taluturkan. Taluturkan. Ayo. Ayo, kada. Ayo, tuturkan, kada. Tuturkan. Yo, bersih yo. Nah, tinggal aja yo. Bro, kada. Ya, pegawaian ya. Tanya cukup, Jon. Yo, nah ini mah. Cara berikan, ya, sok. Sok kerja, tak iya, tak. Sok iya, tak kerja. Tak iya. Sok. Tak, gitu. Tak, gitu. Si imatnya. Isuk suana Idul Fitri, cina. Kudu barara sih. Ya. Ya.